Kita nak Allah bakar rumah kita, lepas tu Tuhan beri kita 10,000 esok. Nak tak? Nak? Boleh? Padang tak? Mana ni rumah kita terbakar habis licin, dengan anak bini kita terbakar habis, esok Tuhan bayar kita 10,000 ringgit. Nak tak? Tak boleh tak? Dah kalau singgit? Encik bayang, Allah bakar rumah dia, kita beri singgit. Rumah kita tak terbakar, kita beri singgit ke Allah Ta'ala. Wih singgit pada tabung tu rumah terbakar. Wih ke Allah lah tu. Allah tak bakar rumah kita, kita bayar singgit. Padang tak? Tak ada. Rumah mu tak terbakar. Rumah dia hangus lebih. Mu wih singgit je. Ha, nampak? Ha, nampak tu kita ni. Tak nampak buta kita. Nah? Ha. Bukan dia minta derma nak beli bunga api. Bahkan kita beri singgit. Nak? Ha. Banyak sangat nikmat Allah. Mata boleh lihat, telinga boleh dengar, mulut boleh berkata, kaki boleh melangkah, tangan boleh mencapai. Boleh makan, ramai mana dia hospital tak boleh makan. Pergi nawak hospital, bukan orang komang-komang. Oh, kaya-kaya. Datuk Tan Sri tak boleh makan. Tak boleh. Allah tak bagi dia makan dah. Tak. Dah kita boleh tak makan? Boleh. Ada nikmat ah. Kita akan nampak besarnya nikmat boleh makan pada masa kita sudah tidak boleh makan. Jangan tunggu situ. Masa ni kita sudah dah nikmatnya boleh makan. Ramai mana orang tak usah kata miskin, duit berjuta-juta tak boleh makan. Pergi tengok tu. Dak, eh, ini kaya ni ada 6 juta dalam bank ni. Oh, nak pergi nawak dia ni. Nak, dah tak beli nasi-nasi biryani, nasi ayam apa semua. Eh, dah boleh makan dah. Tak boleh makan. Aih, dah boleh makan. 6 juta dalam bank tak boleh makan. Ha, ni masalah. Tu nikmat kita walaupun kita ada 6 ringgit dalam kocek, boleh makan. Nak, balik lagi singgah tepi jalan, char kway tiao. Ha, kena dengan teh tarik. Nampak? Kerja apa ni? Makan sedap kan ni? Tukang kebun sekolah. Boleh makan sepinggang nasi goreng. Onu nombor 8 paling kaya dalam Malaysia tapi sakit, tak boleh masuk benda. Biskut tak boleh kot, biskut jagung. Tak boleh, doktor kata tak boleh telang. Buah ulu, tak boleh. Tak boleh juga. Buah pakai posi 3 buah, buah ulu tak boleh makan. Ni suruh kita fikir dulu, jangan sampai masa Allah tarik balik nikmat baru kita nak syukur nikmat. Nampak? Waktu dia kata bila nak makan, tengok makanan, alhamdulillah. Lepas makan, alhamdulillah. Segala puji bagimu. Orang lain ramai mana mu tak bagi makan, aku boleh makan. Alhamdulillah. Kita dok selok tudung saji. Ayam tergolek seekor. Alhamdulillah. Selok tudung saji pula esok, tengok ikan kering. Nyak, ikan kering je. Nampak? Ha, tu kita. Tu nikmat makan, nikmat masuk dia panggil. Nikmat keluar lebih besar. Nikmat keluar apa? Berok dan kecing. Tak? Dalil bila keluar daripada tandas, Nabi pesan jangan lupa alhamdulillahillazi azhaba anni azza wa afani. Betul tak? Segala puji aku pujimu ya Allah, kerana mu lah tolong aku tadi boleh mengeluarkan najis yang ada dalam perut jadi sihat. Kita kata dah alhamdulillah keluar tandas. Dah tarik zik. Nampak? Sama macam Jong Wang Kobo. Faham? Macam orang yang tidak ada agama. Nabi tunjuk suruh kita beza kul hal yastawil ladzina ya'lamu wal ladzina la ya'lamu. Adakah sama orang yang ada pengetahuan dengan orang tak ada ilmu? Tak samalah. Dia keluar tanda alhamdulillah, boleh berak, boleh kecing. Kita keluar tanda tak kata apa-apa. Lega gitu. Nah, masuk dah tak baca minta berlindung daripada jin syaitan. Keluar tak kata alhamdulillah, sedangkan nikmat keluar lebih besar daripada nikmat makan dan minum. Faham? Kalau kita nak pergi jalan, nak pergi ke mana? Nak pergi ke Alostar.
tolak daripada Shah Alam. Siapa di tengah jalan Damansara, kabur ke dia, eh boleh tak berhenti Kuala Lumpur, kita makan pagi sekejap breakfast pasal air tak makan lagi. Kawan dia kata, tak usah makan lagi lah, kita makan kat Ipoh lagi. Allah, 2 jam lagi bah, tak apalah, sabar boleh. Tapi kalau nak kecing, nak berok, siapa zaman sarak, nak, eh, berhenti kejap, nak berok, eh, nak berok. Dia abang kata, tak apa, ha, berok di Ipoh, ha. Boleh? Boleh sabar? Dua hari tinggal kat Kawas. Ha? Tukar seat baru. Sebab tu dia lebih mudarat ditahan-tahan. Maka keluar najis, keluar kumang, keluar virus, keluar penyakit. Alhamdulillah, satu nikmat yang sangat besar. Tapi kita lupa nikmat dengan sebab kita jahil, kita bodoh. Nak benda yang patutnya ucap satu ucapan terima kasih, kita tak kata terima kasih. Nah. Kalau nak kira lagi, banyak lagi lah nikmat-nikmat. Yang beri satu saja, walaupun melalui tangan mana, tangan manusia, sumber satu, Allah subhanahu wa ta'ala. Yang lain tak ada. Sebutlah apa saja nikmat, sama ada pada kafir, pada orang beriman, siapa saja, Allah beri nikmat.